Imamat 16, 18 ialah satu titik perubahan. Bab-bab sebelumnya mengajar pola ibadah, pertobatan dan hidup bersih dalam kehidupan harian. Sekarang Tuhan mengajar Israel bagaimana seluruh komuniti diperbaharui, bagaimana ruang kudus dipelihara kekudusannya dan bagaimana umat perjanjian harus hidup berbeza daripada bangsa-bangsa di sekeliling mereka. Imamat 16 memperkenalkan hari pendamaian set semula perjanjian yang berlaku setiap tahun. Ini ialah hari yang menumpukan pada penyucian, pengampunan dan pemulihan damai antara Allah dan umatnya. Tuhan mengajar bahawa dosa dan kenajisan bukan hanya menjejaskan individu, ia menjejaskan seluruh perkemahan. Maka setahun sekali, Israel berhenti, merendahkan diri dan kembali bersama-sama. Imamat 17 mengajar bahawa hidup itu suci dan ibadah milik Allah, bukan milik berhala atau ciptaan pribadi. Allah melindungi Israel daripada mencampurkan ibadah dengan amalan palsu. Dia mengajar supaya kesetiaan tetap berpusat padanya. Imamat 18 menetapkan sempadan bagi kemurnian moral dan integriti keluarga. Tuhan membentuk umat yang kudus yang menghormati perkahwinan, keluarga, dan tubuh dengan hormat dan kawalan diri. Tujuannya bukan menimbulkan ketakutan, tetapi membina komuniti yang membolehkan kehadiran Allah terus tinggal. Bersama-sama, bab-bab ini mengajar pengampunan dan pembaharuan. Ibadah yang berpusat pada Allah dan sempadan kudus yang melindungi keluarga dan hati. Imamat 16 bermula dengan menegaskan bahawa memasuki tempat yang paling kudus bukan sesuatu yang santai. Allah itu dekat dan ruang kudus mesti diperlakukan dengan hormat yang mendalam. Tuhan menetapkan pola yang teliti supaya imam menghampiri dengan rendah hati, persediaan, dan ketaatan. Pengajarannya, Allah mengundang umatnya dekat, tetapi kedekatan memerlukan hormat. Ibadah bukan ikut apa yang saya rasa. Ibadah ialah menyelaraskan diri kita dengan apa yang Allah ajarkan. Bila perkara kudus dipandang ringan, hati mudah hanyut. Bila perkara kudus ditangani dengan cermat, hati menjadi lebih lembut dan mudah diajar. Bab ini juga memperkenalkan satu lambang yang kuat, satu korban dipisahkan sebagai sebahagian daripada penyucian dan pembaharuan komuniti. Maksudnya, Allah menyediakan jalan supaya seluruh umat dapat disucikan. Hari pendamaian bukan hanya tentang kesilapan pribadi, ia tentang memulihkan kesihatan rohani perkemahan. Prinsip utama ialah niat yang jelas. Umat dijemput untuk berhenti daripada rutin biasa, merendahkan diri dan menumpukan pada kembali kepada Allah. Ini ibadah yang bertujuan, bukan tergesa-gesa, bukan terganggu, bukan untuk menunjuk-nunjuk. Soalan moden, apakah yang membantu anda menghampiri Allah dengan rendah hati dan teratur? Bagi ramai orang, ia bermula sebelum tiba untuk beribadah, doa yang tenang, pertobatan dan mengurangkan gangguan. Rendah hati juga terlihat dalam mendengar, bukan berdebat, taat, bukan berunding, beribadah, bukan beraksi. Imamat 16 mengajak kita membina saat-saat tumpuan yang kudus untuk kembali kepada Allah dengan hati yang utuh. Bahagian ini mengajar bahawa penyucian bukan hanya pribadi, ia juga komuniti. Kemah pertemuan berada di tengah perkemahan dan kehadiran Tuhan ada di sana. Dari masa ke masa, Dosa dan kenajisan umat memberi kesan kepada suasana rohani. Hari pendamaian ialah pembersihan mendalam, satu set semula yang memulihkan kekudusan dan damai. Idea utama, Allah mahu tinggal bersama umatnya. Dia bukan mencari alasan untuk pergi. Dia mengajar cara hidup supaya kehadirannya boleh kekal. Itu bermakna perkemahan memerlukan pembaharuan yang berkala, bukan hanya pertobatan harian tetapi juga satu kembalinya komuniti secara besar dan bersatu. Ini juga mengajar bahawa tempat kudus itu penting. Ruang kudus dipelihara supaya ia dapat melindungi umat. Kemah pertemuan yang bersih menyokong komuniti yang bersih kerana ia mengekalkan ibadah yang bermakna, penuh hormat dan berpusat pada Allah. Aplikasi moden, kita juga perlukan set semula rohani. Ibadah mingguan ialah satu set semula. Sakramen ialah pembaharuan. Bait suci ialah pembaharuan yang lebih mendalam. Kadang-kadang kita juga perlukan saat, hari pendamaian, pribadi, masa yang disengajakan untuk benar-benar bertaubat, memperbaiki hubungan dan memusatkan semula hidup kepada Allah. Amalan yang membantu, jadualkan satu hari set semula rohani, doa yang tenang, semakan diri yang jujur, pengampunan dan komitmen baharu. Matlamatnya bukan rasa bersalah, matlamatnya ialah damai yang bersih. Imamat 16 mengajar bahawa Allah menyediakan penyucian supaya kita tidak perlu memikul beban selamanya. Dia mengundang kita kembali bersama-sama dan memulakan semula dengan hati yang bersih. Imamat 16 mengandungi lambang menyingkirkan dosa dan beban perkemahan. Pelajaran yang lebih dalam ialah melepaskan. Allah bukan hanya mengampuni dia juga mengajar umatnya untuk melepaskan apa yang menekan mereka. Ramai orang bertaubat tetapi masih memikul beban malu, takut, benci diri dan mengulang-ulang kesilapan. Bab ini mengajar pola yang lebih sihat, akui, bertaubat, lalu percaya pada belas kasihan Allah sehingga berani melepaskan beban itu. Hari pendamaian juga ialah saat komuniti. Ia mengingatkan Israel bahawa Tuhan mampu menyucikan hal-hal yang manusia tidak dapat baiki sendirian. Ada beban yang lebih besar daripada kemahuan pribadi. Tuhan menyediakan jalan untuk menyingkirkannya dan memulihkan damai. Aplikasi moden, bagaimana rupa melepaskan hari ini? Berhenti mengulang dosa yang sudah diampuni. Mengampuni seseorang dan enggan membiarkan kesalahan itu terus hidup. Menepaskan kepahitan yang meracuni rumah. Mematikan pengaruh yang selalu menarik anda kembali. Bab ini juga mengajar hikmat. Selepas disucikan, orang perlu membasuh diri dan kembali dengan berhati-hati. Pembaharuan bukan satu detik dramatik yang menamatkan semua pertumbuhan. Ia permulaan baharu yang perlu dilindungi dengan tabiat yang bersih. Soalan yang kuat, beban apa yang saya perlu serahkan kepada Allah? Ada beban rasa bersalah. Ada beban marah. Ada beban takut. Ada beban penyesalan lama. Imamat 16 mengajar bahawa penyucian Allah itu nyata, cukup nyata untuk anda melangkah ke depan dengan lebih ringan. Imamat 16 berakhir dengan menetapkan hari pendamaian sebagai ketetapan tahunan umat diperintahkan untuk merendahkan diri dan berehat. Ini penting, penyucian berkait dengan memperlahankan hidup. Hidup yang sibuk dan bising menjadikan pertobatan lebih sukar kerana orang tidak pernah duduk cukup lama untuk merasai kebenaran. Tuhan membina satu hari set semula dalam kalendar Israel supaya perkemahan boleh bernafas, merenung dan kembali. Ini mengajar bahawa kesihatan rohani memerlukan irama. Tanpa irama, orang muda hanyut. Tanpa pembaharuan yang tetap, dosa kecil berkumpul, kepahitan bertambah, dan hati menjadi keras. Hari pendamaian mengganggu hanyutan itu. Ia hari untuk mengingat, Allah itu kudus, Allah itu penuh belas kasihan, dan kita miliknya. Rehat ialah sebahagian daripada pertobatan. Bukan rehat malas, rehat yang kudus. Rehat yang berkata, saya menjauh daripada gangguan supaya hati saya boleh bersih semula. Merendahkan diri bermaksud jujur, mengaku dan sanggup berubah. Aplikasi moden, kita juga perlukan irama set semula. Ibadah mingguan dan sakramen ialah pembaharuan yang tersedia. Baik suci boleh menjadi pembaharuan yang lebih mendalam. Kita juga boleh mencipta set semula pribadi, malam yang sunyi, berjalan sambil berdoa, masa untuk mengampuni dan memperbaiki hubungan, rancangan untuk membersihkan tabiat. Soalan, adakah saya mempunyai irama pembaharuan rohani atau saya hanya bertaubat apabila semuanya meletup? Imamat 16 mengajar bahawa pembaharuan yang dirancang mencegah kerosakan besar dan menjaga damai di rumah. Imamat 17 mengajar Israel bahawa ibadah mesti berpusat pada Tuhan dan tidak dilakukan secara tersembunyi melalui cara-cara improvisasi. Tuhan melindungi umatnya daripada mencampurkan ibadah perjanjian dengan tabiat berhala lama. Dalam perkemahan padang gurun, orang boleh tergoda untuk mencipta ritual sendiri atau meniru amalan budaya sekeliling. Allah seolah-olah berkata, datanglah kepadaku dengan cara yang aku ajarkan. Prinsipnya ialah kesatuan dan kesetiaan. Apabila ibadah berpusat, komuniti lebih selamat secara rohani. Apabila ibadah berpecah, setiap orang dengan versinya sendiri, penyembahan berhala bertambah, kekeliruan bertambah dan perkemahan hanyut daripada perjanjian. Aplikasi moden ini tentang memusatkan kesetiaan. Hari ini, kita mungkin tidak membina mezbah di padang gurun tetapi kita boleh membina mezbah pribadi berupa sombong, ketagihan, wang, hiburan atau ego. Imamat 17 memanggil kita kembali, ibadah milik Allah, bukan milik dorongan kita. Ini juga mengajar accountability. Ibadah bersama dan komuniti perjanjian memberi pagar keselamatan. Apabila orang mengasingkan diri secara rohani, mereka lebih mudah tertipu dan tergoda. Pola Allah memastikan kita terhubung, rendah hati dan mudah diajar. Soalan, apa yang sedang bersaing dengan Allah untuk menjadi pusat hidup saya? Imamat 17 mengajak kita mengembalikan ibadah kepada pusat yang sebenar, kehadiran Allah, perjanjian Allah, cara Allah. Imamat 17 mengajar bahawa hidup itu suci dan harus diperlakukan dengan takzim. Tuhan melatih Israel supaya tidak cuai, ganas atau santai tentang hidup. Dia membina umat perjanjian yang memahami bahawa Allah ialah pemberi hidup dan ibadah juga termasuk hormat terhadap apa yang Allah ciptakan. Peraturan praktikal dalam bab ini membantu Israel hidup berbeza daripada budaya kafir di sekeliling. Sesetengah amalan sekitar memandang hidup murah atau mencampurkan ibadah dengan ritual yang merosakkan. Allah memisahkan Israel daripada jalan itu dan mengajar mereka hidup dengan takzim, kawalan diri dan kesyukuran. Aplikasi moden, kita menunjukkan hormat terhadap hidup melalui cara kita melayan orang dan cara kita melayan tubuh kita. Hormat terlihat dalam kelembutan, kesabaran, kata-kata yang bersih dan menolak mengejek atau merendahkan orang lain. Ia juga terlihat dalam menjadikan rumah tempat yang selamat di mana orang rasa dihargai. Bab ini juga menguatkan bahawa ibadah bukan hanya apa yang berlaku di kemah pertemuan. Ibadah ialah cara anda hidup di perkemahan, cara anda melayan jiran, cara anda menyelesaikan konflik, cara anda mengurus mara dan cara anda melindungi yang lemah. Soalan, di mana saya perlu menambah takzim dalam kehidupan harian? Mungkin cara anda bercakap dengan pasangan, cara anda melayan anak, cara anda bercakap dalam talian, atau cara anda mengawal temper. Takzim bukan kedemahan. Takzim ialah kekuatan yang terkawal. Imamat 18 bermula dengan satu perintah, jangan hidup seperti Mesir, tempat kamu keluar atau Kanaan, tempat kamu pergi. Allah mengajar Israel bahawa kebebasan bukan hanya melarikan diri daripada perhambaan. Kebebasan ialah menjadi kudus. Mereka umat perjanjian dan gaya hidup mereka mesti mencerminkan Allah mereka. Bab ini tentang identiti. Tuhan bukan memberi peraturan rawak, dia membentuk komuniti yang boleh membawa kehadirannya. Dia mengajar bahawa ketaatan memberi hidup. Jika seseorang melakukannya, dia akan hidup. Kekudusan melindungi, menguatkan dan menstabilkan. Aplikasi moden, kita juga hidup dalam dunia yang berbau. Dunia akan sentiasa menawarkan corak normal yang mementingkan diri, tidak bermoral atau sombong. Identiti perjanjian bermaksud anda memilih dengan cara yang berbeza. Bukan kerana anda lebih baik, tetapi kerana anda milik Allah dan anda mahu rohnya dekat. Ini juga pelajaran tentang teladan. Kekudusan Israel sepatutnya bersinar. Rumah mereka, perkahwinan mereka, dan kehidupan komuniti mereka sepatutnya menunjukkan apa yang dihasilkan oleh perjanjian Allah, kestabilan, keselamatan dan damai. Soalan, di mana saya masih membawa tabiat Mesir, corak lama, godaan lama, sikap lama yang tidak sesuai dengan siapa saya mahu jadi? Imamat 18 bermula dengan jemputan untuk meninggalkan budaya lama dan melangkah ke dalam budaya perjanjian. Imamat 18 mengandungi sempadan moral terutama tentang tingkah laku seksual dan hubungan keluarga. Tujuannya ialah perlindungan. Allah menjaga struktur keluarga, kepercayaan perkahwinan dan keselamatan komuniti. Apabila sempadan runtuh, keluarga rosak, anak-anak terluka dan perkemahan menjadi tidak stabil. Tuhan juga memisahkan Israel daripada amalan yang biasa dalam bangsa-bangsa sekitar, amalan yang memandang tubuh murah dan menjadikan ibadah rosak. Allah mengajar bahawa tubuh dan hubungan adalah suci dan mesti ditangani dengan hormat, kawalan diri dan kesetiaan perjanjian. Aplikasi moden jelas, sempadan yang sihat melindungi rumah. Kesetiaan melindungi perkahwinan. Hidup yang bersih melindungi roh. Dalam setiap generasi, masyarakat menekan orang supaya memandang seksualiti secara santai, tetapi Allah mengajar keseriusan perjanjian kerana dia peduli tentang damai dan keselamatan. Bab ini juga mengajar bahawa dosa yang pribadi menjadi kerosakan awam. Bila orang melanggar sempadan moral, ia tidak kekal pribadi. Ia menjejaskan kepercayaan, kestabilan dan kesihatan komuniti. Hukum Allah bertujuan melindungi umatnya, bukan memerangkap. Soalan, sempadan apa yang melindungi rumah saya sekarang? Sempadan boleh termasuk pilihan media, akauntabiliti pribadi, mengelakkan godaan bermain-main. Menjaga perbuatan tetap bersih dan menghormati perjanjian perkahwinan sepenuhnya. Matlamat Tuhan bukan untuk memalukan, matlamatnya ialah membina umat yang boleh hidup dengan Allah dekat hati yang bersih, rumah yang setia, dan kehidupan komuniti yang stabil. Imamat 16, 18 memberikan satu pelan perjanjian yang kuat. Imamat 16, pembaharuan. Allah menyediakan set semula, penyucian dan pengampunan untuk seluruh komuniti. Dia mengajar rendah hati, rehat dan kembali dengan sengaja. Umat perjanjian tidak berpura-pura dosa tidak nyata. Mereka mencari penyucian dan melangkah ke depan dengan lebih ringan. Imamat 17, ibadah yang berpusat. Ibadah milik Allah, bukan ciptaan pribadi atau berhala. Tuhan melindungi Israel daripada perpecahan dan amalan palsu. Umat yang berpusat tetap teguh. Umat yang berselerak mudah hanyut. Imamat 18: Sempadan Kudus. Allah melindungi perkahwinan, keluarga dan kemurnian moral kerana itu asas komuniti yang selamat. Sempadan bukan rantai, ia pagar yang melindungi damai dan mengundang kehadiran Allah untuk kekal. Gabungkan semuanya dan anda mendapat pola moden yang ringkas. Ada saat set semula rohani yang tetap Ibadah mingguan, pertobatan yang ikhlas, pengampunan. Kekalkan ibadah berpusat pada Allah, bukan pada gangguan atau berhala. Lindungi rumah dengan sempadan yang bersih dan pilihan yang setia. Soalan akhir, bahagian mana paling perlu dikuatkan sekarang? Pembaharuan, ibadah berpusat atau sempadan? Pilih satu tindakan khusus. Pembaharuan, ampuni seseorang dan cepat bertaubat. Ibadah berpusat Buang satu gangguan semasa waktu ibadah. Sempadan, ketatkan satu tabiat yang mengancam damai.